Nah, sampai pupi aduh wahai. Anjing pastor. Eh, beri. Nah, sampai pupi aduh wahai. Kalah sama pupi. Lari dia. Pisau parang. Ya. Oke. Nusa ka cerita ke dua turun anu abi lah bu. Dah pasari sana. Dogi dogi. Dogi dogi. Bangga babi lagi. Babi dah lukas pengen kau dan kecil anak.